Yellow. Wow. Pink. Red. Green. Blue. Purple. Red. Wow. Orange. Wow. Yellow. Green. Pink. Whoa. Brown. Blue. Purple. Light blue. Gray. Violet. Brown. Red. Purple. Yellow. Orange. Blue. Green. Violet. Pink. Red. Wow. Orange. Wow. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Pink. Purple. Blue. Wow. Green. Yellow. Orange. Red. Whoa. Red. Wow. Orange. Yellow. Wow. Green. Light blue. Gray. Pink. Whoa! Brown. Violet. Purple. Blue.